Kerana itu yang benda-benda macam tu. Tapi benda-benda yang menyebabkan kita semua pun ada. Ha? Ada satu kampung tu, Bilal dia azan awal. Awal pula, bukan awal sikit, awal 15 minit. Ha? Awal 15 minit, cerita betul ni. Orang kampung tu tanya soalan kepada saya. Waktu tu saya ceramah kat situ, dia cakap, "Ustaz, waktu tu masih bulan Ramadan lagi." Saya ceramah tu dah macam minggu ketiga bulan Ramadan. Benda tu berlaku dalam minggu pertama Ramadan. "Ustaz, Bilal kami hari tu awal Ramadan tu, dia tersilap azan awal. Dia tersalah tengok kalender. 15 minit awal. Jadi macam mana Ustaz? Hukumnya?" Saya kata, "Batal lah puasa." "Batal puasa tu kena qada ke Ustaz?" "Iyalah, dah batal, kena lah qada." "Siapa kena qada Ustaz?" "Kita orang ke Bilal ke?" Tanya, "Oh, buka puasa ke tidak?" "Buka dah Ustaz, dah azan." "Ha, kena qada semua lah." Dia kata, "Mana haji Ustaz? Dia yang salah, bukan kita kan?" "Ya, bila lah, bila seorang lah kamu qada, kita pun tak payah." Dia kata, "Banyak cantik. Orang pun semua dah salah, semua dah makan, salahkan Bilal seorang, mana boleh? Jam tak ada ke kak?" "Yelah, memanglah jam ada Ustaz, tapi dah Bilal tak tamat." "Bilal dah azan, makanlah." Kata, "Itu kecuaian, eh? Kecuaian. So, kena qada." Si Adil kata, "Hai, aku saman juga Bilal ni." "Ui, sampai nak saman Bilal tu." "Kerana kena qada satu hari. Bukannya qada satu bulan, qada satu hari je." Nak ceritanya adalah ilmu sebenarnya. Adakah kita berbuka puasa dengan azan ataupun dengan maghrib? Kita buka puasa dengan maghrib, bukan dengan azan. Tapi kalau maghrib itu memang masuk waktu, maka bukalah. Azan tu masuk waktu, maka bukalah. Jadi kenalah cek. Takkan dengar azan dekat radio je terus kita buka. Tengok-tengok, pasang radio je. Ataupun radio Singapura, radio Batam. Betul tak bunyi Melayu? Okey tu. Tak betul. So kena tengok lah, cek betul-betul. Kita lah punya peranan untuk memeriksa. Okey, itu bab buka puasa dan sebagainya. Seterusnya, sunnah.